Ya, Alhamdulillah sudah kembali menerusi Rampai Pagi dan sekarang kita akan mengikuti bersama dalam segmen Bisai Tahtu di mana kita berbicara mengenai dengan 8 tanda orang berjaya dalam hidup ya. Jadi tetamu undang kita ini sebetulnya tidak asing lagi sebetulnya Is ya, di studio Rampai Pagi ya. Beliau sering ya bersama dengan kita setiap 2 minggu dan kalau 2 minggu yang lalu telah pun memperkatakan mengenai dengan 3 sendi harapan ya bagi untuk menjadi sumber kekuatan. Jadi untuk hari ini berbicara mengenai dengan 8 tanda orang berjaya dalam hidup. Jadi kita terus saja perkenalkan tamu undangan kita yang telah pun berada di sisi kiri Is iaitu Yang Mulia Tuan Rusli Bujang iaitu konselor profesional ya. Assalamualaikum Tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Intan. Terima kasih. Ya, apa kabar Tuan? Alhamdulillah bagus. Syukur alhamdulillah. Syukur alhamdulillah. Kita ini dipertemukan lagi Tuan ya dalam segmen Bisai Tahtu. Setiap segmen ini dibawakan berbagai tajuk walaupun tajuknya agak catchy sikit tapi mengandungi makna tersendiri. Jadi untuk memulakan bual bicara kita kali ini kerana kita Tuan ya indah mau berpanjang lebar biasanya masa dah mencukupi. Ini untuk lebih kita ni mencukupi pada poin ataupun matlamat kita ni. Jadi apa yang mencetuskan pemilihan tajuk pada pagi ini Tuan, dan menurut Tuan sendiri dalam konteks perbincangan kita kali ini iaitu mengenai dengan berjaya dalam kehidupan ini. Silakan. Terima kasih. Ya sebenarnya bukan masa yang dah mencukupi itu. Bila kita tadi dalam mana-mana satu anukan dialog diskusi apa. Bila kita tadi asyik dengan perbincangan itu masa itu lagi terasa. Betul. Dan mungkin tadi mau di sana artinya timbul lagi keinginan baru untuk mengetahui lebih banyak. Itu artinya nikmat ilmu lah alhamdulillah. Patut kata orang Tuan maaf ya memotong mukadimah, semakin digali ilmu itu semakin kita perolehi. Betul. Alhamdulillah. Apa ni tajuk ini sebenarnya saya dapat inspirasi sebab saya baru balik juga daripada menghadiri seminar mesyuarat di luar negara 2 buah lah sebelum dia ada masa 2 mingguan inilah di luar negara lah. Jadi antara pengisian seminar itu saya adalah kena bawakan kepentaskan perkongsian oleh seseorang yang dianggap sebagai orang yang berjaya dalam bidang kerjanya, itulah tugasan kami ini sebagai kaunselor inilah dan profesional kesihatan mental yang lain. Dibawakanlah macam ni, ini ciri orangnya, macam mana apa yang menyebabkan dia berjaya itu satu hal. Kemudian dalam kesempatan yang lain saya ada berpeluang untuk juga minum-minum, mengopi lah, mengopi dengan sama aja sembang sama ahli-ahli ini. Dan dia orang ini ia lihat banyak kejayaannya. Yang dilihatnya pasal kopi ini saja. Kopi ini dia bercerita lah. Ia ni memang banyak ada kafe je lah di luar negeri lah. Dan dia menceritakan macam mana nikmatnya kopi ini. Kalau ia tahu kan ya, macam mana proses pembikinannya tu, pembuatannya tu, ya tadi kan benar-benar menghargai kopi itu. Dan soalan saya ni kena kaitan dengan sebelum saya berkatakan tentang apa sebenarnya kejayaan ya. Jadi kalau secara umum lah, mana sebenarnya yang lebih bijak ataupun orang boleh punya kata dia orang yang berjaya, orang yang tahu, orang yang banyak nikmatnya dalam kehidupan ini, ataupun orang yang tahu macam mana nikmatnya kopi itu tadi Yang cerita saya bawakan dari orang di pentas satu, ia adalah berjaya macam-macam komitmennya ni. Untuknya dia bergelar orang berjaya itu. Dibandingkan orang yang tahu kopi ini saja kan, ia tahu macam mana hebatnya kopi itu. Sudah soalan saya tadi, berbandingkan orang yang banyak nikmatnya dan orang yang tahu nikmat kopi itu saja, kira-kira mana lagi orang yang bijak, orang yang beruntung? Okey. Ini yang saya bawakan ini. Sebenarnya secara umum sebenarnya lebih baik orang yang tahu nikmat kopi itu. Ya satu hal itu ya tahu cuma tahu apa nikmatnya. So artinya ini rumusan penghabisan ni saya bawakan awal sekali. Kadang-kadang kan disokkan masa tu saya bawakan ke depan awal sekali saya bawakan. Rumusan akhirnya ni dalam kehidupan kita ni ya. Jangan kita ni menggantungkan kejayaan katanya itu kepada macam-macam hal lah. Aku akan berjaya kalau aku kaya misalnya. Aku akan berjaya kalau aku punya pangkat yang tinggi. Aku akan berjaya punya keluarga yang bahagia misalnya. Dengan kedudukan sekian. Kan banyak kan tu katanya menggantungkan hal-hal yang tadi kan. Jadi semakin banyak katanya menggantungkan kejayaan katanya pada hal-hal ini tadi, kita semakin jadi ada tu. Ini pulang bahagia tu. Ini pulang pasal tadi kan mengejar. Kejaran. Tapi akhirnya satu pun dah kesampaian. Tapi kalau katanya menikmati apa yang katanya ada tu, itu yang happy
sebenar tu. Sama macam rezeki lah. Rezeki itu bukannya kata ni bayangkan tanya ada gajian kan. Bukan, rezeki sebenar itu adalah apa yang dapat kita nikmati itu. Dan seterusnya. So saya bawakan ujung rumusan yang awal, saya bawakan teruskan awal sekali. So artinya itu kita ni sebatang-batang bila mengatakan tentang kejayaan ini, kita ni selalu mengaitkan dengan hal yang bersifat fizikal, bersifat material. Contohnya kita ni adalah satu material lah. Berjaya ni sudah punya rumah yang besar misalnya, mendapat kereta mewah. Itu dari segi material. Kemudian yang mempunyai pangkat, jawatan yang tinggi dalam anunya. So semua ini adalah bersifat material. Ya, jadi dalam konteks pembicaraan saya pada pagi ini sebenarnya yes itu salah satu antara kejayaan-kejayaan, tapi yang dia menggambarkan semuanya. Betapa banyak di barat itu kan anak-anak muda, orang yang artis-artis glamour yang banyak betulnya peminat-peminatnya, tapi ujungnya yang bunuh diri. Artinya macam mana, adakah itu kata ni orang yang berjaya indah juga. Dan ada banyak orang kaya, orang yang terkenal, tapi indah juga berjaya macam mana. So artinya kebahagiaan yang kejayaan yang saya masukkan nanti sebenarnya berkaitan yang bukan material sebenarnya lah. Pertama tu secara umumnya lah, kalau tadi dimensikan kita ni memperoleh makna lah, kan, macam dapat mencari makna daripada apapun yang kita capai itu yang memberikan makna saudara kita ni. Yang kedua tu memberikan kepuasan. Ini saya bagian dulu macam tips-tips itu lah yang ada maknanya tersendiri kita ni, memberikan kepuasan yang tersendiri itu. Dan so akhirnya bila kita ni mencapai semua itu, yang memberikan satu bentuk ada satu penghargaan, pencapaian. So artinya secara ringkasnya lah sebagai mukadimah saya ni, kejayaan yang saya maksudkan ni 8 tanda ni, saya belum merujuk kepada kejayaan yang bukan bersifat material, tetapi sesuatu yang lebih mempunyai makna yang tersendiri, makna yang lebih mendalam kehidupan kita ni. Dan daripada makna tu insya-Allah akan menjadikan kita ni lebih mencapai kepuasan dalam kehidupan kita ni. Alhamdulillah ya. Jadi Tuan telah pun berkongsikan kita ya makna sebenar kejayaan itu sendiri. Jadi tuannya mengenai dengan topik kita iaitu 8 tanda orang berjaya dalam hidup. Jadi mungkin boleh Tuan jelaskan satu persatu tanda-tanda yang menunjukkan seorang itu sebenarnya berjaya dalam kehidupan namun mereka tidak menyedarinya. Silakan. Terima kasih. Saya karena bila Intan tanya tanda-tanda satu persatu tu, ada kisah ni di dalam buku-buku kitab-kitab agama lama ada ni. Adalah dulu zaman dulu tu seorang yang kaya raya meninggalkan, kayalah orang ni. Jadi sebelumnya meninggal itu dia sempat berwasiat, berpesan. Mungkin kalau pernah mendengar, saya pernah berwasiat ni, siapa yang sanggup menemani dia dalam kuburnya itu selama 3 harinya, orang itu akan dibaginya separuh daripada hartanya ni. Contoh. Jadi tapi sudah tu tidak ada adik-beradinya, ahli keluarganya, tidak ada yang sanggup. Cuma ada seorang yang sanggup, orang yang tukang gali kubur. Dan dia menggali kuburnya ada sedapat kapak. Jadi ya masuklah dia, dan sudah meninggal yang masuk ke dalam kubur je. Hari pertama ada, yang bagi 3 hari kan. Hari kedua, sudah hari ketiga kada habis sudah dia lagi sanggup keluar dia. Jadi orang heran, macam mana kenapa dia lang-langnya sedikit dia lagi. Ya, hari pertamanya soalan semua pasal kapakan dia. Macam mana belum dikapakan, di mana belum dikapak, dari mana macam mana yang menggunakan kapaknya, semua pasal kapakan dia saja. Hari kedua pun sama aja, dan hari ketiga semua belum habis lagi isu-isu audit yang berkaitan dengan kapakan ini. Jadi bila keluar tu nak ambil tahap taninya, kalau siap satu kapakan ini payah yang menjawab soalan mungkin nanti dalam kuburan tu macam mana kalau lagi banyak hartanya. So nak masuknya saya tadi tu pasal menggantungkan kejayaan kita ni itu pada satu hal itu, satu hal yang benar-benar what matters most, yang benar-benar bermakna dalam kehidupan kita ni. Ambil contohnya kalau keluarga. Keluarga tu satu hal yang besar maknanya. So kalau kita berikan sepenuh perhatian keluarga kita ni, atau akan memberikan kebahagiaan yang tersendiri oleh kita ni. Walaupun kita ni dari segi harta kita ni kurang, dari segi pangkat dah ada berapa. Tapi bila kita ni dapat menghidupi, menjalani kehidupan kita ni yang baik, bahagia, harmoni bersama keluarga itu salah satu tanda orang yang berjaya. Bandingkan dengan orang yang tinggi banyak pangkatnya, banyak hartanya, tapi dia dapat meluangkan masanya sama keluarganya. Itu yang saya masukkan itu. Kita ada yang pertama itu sebenarnya lah, so dapat jelas artinya orang yang berjaya itu sebenarnya mempunyai mempunyai tujuan, tujuan dalam kehidupan yang jelas lah. Yang jelas. Bukannya selalu saya cakap di sini saya bukan autopilot.
Ada yang menyebut macam go with the flow, yang mengikut saja. Autopilot itu maksudnya kita ini dah merancang kehidupan kita ni. Tapi kalau orang yang ada tujuan dalam hidupnya ni, dia tahu kemana kan itu tujuannya. Dan sebagai kita ni sebagai orang Islam, jelaslah kita ni perlu mengorientasikan kehidupan kita ni itu ke akhirat. Jangan kita ni setakat akan mencapai kejayaan di dunia ini saja. Akhirat itu kejayaan sebenar. Cuma mana pun hebatnya kita di sini. Kalau di akhirat kita ni baru tahu nasib kita ni. So artinya orang yang berjaya tu ia sudah tahu macam mana mencapai tujuannya tu. Yang kedua tu ia indah lagi terdorong untuk mendapatkan kejayaan itu melalui hal-hal yang bersifat materialistik saya tu. Ia tahu bahawa bukan itu kejayaan sejatinya. Yang sejati itu adalah kejayaan yang lebih jangka masa panjang. Yang ketiga, ia mempunyai hubungan yang baik. Dan ini saya bagi hint tadi sedikit, mempunyai hubungan yang baik. Sebab hubungan ni kan apa sih betul hubungan di tempat kerja, hubungan suami isteri, hubungan di rumah, hubungan sama keluarga dan sebagainya tu. Kalau hubungan yang baik ini akan membantu kita ni untuk mencapai kehidupan yang lebih sejahtera, harmoni. Tapi kalau sejauh mana sih hubungan itu di tempat kerja misalnya ada hubungan yang baik, atau membuatkan kita ni malas kerana pergi bekerja dan terdorong untuk terus bekerja. Di rumah sama je bila kita di rumah mempunyai hubungan yang hambar so tidak ada. So hubungan itu sebenarnya salah satu tanda. Jadi kalau orang yang berjaya itu yang punya hubungan yang baik. Dengan apa sih di tempat kerja, personal, di keluarga dan sebagainya. Yang keempat itu orang yang berjaya itu yang mempunyai baik orang yang baik, orang yang bertimbang rasa, orang yang punya empati, punya empati yang tinggi. Empati yang tinggi ini maksudnya ia bukan berbeza dengan simpati Kalau simpati kesian, itu kesian setakat itu. Tapi kalau empati ia seolah-olah dapat merasakan. Kalau penderitaan orang lain, kalau kejayaan ia ikut percaya dengan orang lain itu, ia meletakkan pada keadaan itu. Suatu orang punya itu. Jadi orang berjaya ni yang punya empati yang tinggi. Sebab orang yang empatian kalau dalam konteks bahagianya, ia akan merasa bahagia kalau orang lain bahagia juga. Ia ikut bahagia. Itu empati. Itu tanda-tanda orang percaya yang keempat. Yang kelima ni mempunyai keseimbangan antara pekerjaan dengan kehidupannya. So banyak peraturan-peraturan yang life work balance ni 8 jam bekerja 8 jam berehat dan sebagainya. Yang penting kita ni perlu menyeimbangkan. Belinya saya keseimbangan itu bukannya itu ambil kata dia ada 8 aspek kehidupan kita, 8 aspek kerohanian, aspek kekeluargaan, aspek keuangan, aspek kerjaya dan sebagainya. Bukannya 24 jam dibagi sama rata. Bukan satu. Artinya tadi memberikan apa yang utama, mengutamakan apa yang utama dalam kehidupan kita ni. Keluarga misalnya itu hal yang utama. So itu ia tahu mempunyai itu. Dan bila ia dapat mengimbangi antara pekerjaan dan kehidupannya itu, artinya kehidupannya dah lagi akan stres lah, kurang lah. Bukan dah stres, kurang burnout dan sebagainya. Dan yang keenam itu ialah ia mempunyai matlamat yang bermakna maksudnya banyak orang matlamat tapi yang bermakna ni yang dah setakat cukup dengan kehidupan dunia ini saja. Yang bermakna tu ia sudah melalui apa ia sudah tahu apa yang perlu dikejar dalam kehidupan ini. Matlamat yang sebenar yang kita dicapai. So baliknya semula kan tu tadi yang awal saya tahu yang katanya ni dunia ni kira pentas saja di bawah pentas kita ni untuk persediaan kita ni. So ingat itu matlamat yang bermakna kita itulah untuk ada lagi kehidupan sebenar, kehidupan yang abadi selepas ini. Yang ketujuh itu ialah ia mempunyai kepuasan dalam kehidupan ini. Suatunya ia bukan lagi dia lagi mengejar. Artinya bila saya kepuasan ini bukan disebabkan dia sudah mempunyai harta. Artinya macam mana pun jual ada harta bukan ukurannya tu tapi puas dengan di mana pun level kehidupannya tu, ia berpuas hati. Ada kaitan dengan rasa bersyukur kita ni. Dan selalu saya cakapkan di sini, saya orang yang bersyukur ni adalah bahagia itunya saya adalah bukan kita ni mendapatkan semua apa yang kita ni maukan, yang kita ni inginkan, tapi mensyukuri apa yang kita ni ada. So ini adalah tanda-tanda orang yang berjaya. Dan sekali itu adalah orang yang berjaya itu ia selalu memberikan tumpuan untuk memberikan memberikan kesan yang positif kepada orang yang di sekelilingnya dia. Suatu macam ripple effect, kesan berganda. So bila saya nampak bahagia, nampak bahagia, Intan nampak bahagia, kata ni ketiga ni sekurang-kurangnya akan mempengaruhi 10 orang. 10 orang di sekeliling kita ni pun akan ikut bahagia dengan bahagianya kita ni. Dalam masa ia akan terasa. Suatu kita yang memberikan kesan positif kepada orang lain. Itu tu antara 8 tanda bahawa orang itu sebenarnya berjaya dalam kehidupannya. Dan bila tadi melihat ciri-ciri tadi, tanda-tanda ni artinya tadi bukan yang bersifat material. Artinya siapapun kita ni dalam kehidupan kita ni sebenarnya kita ni berpotensi punya orang yang menjadi orang yang berjaya dalam kehidupan kita ni. Setelah 8 perkara yang telah pun dijelaskan tadi, jelas ya jika kita imbas kembali dan kita ambil kesimpulannya. Maksudnya tuan,
bukan kita nilai daripada kuantiti tetapi daripada kualiti dan juga fokus pada satu perkara. Itu yang menandakan kita ni sudah mencapai satu ataupun sebuah kejayaan dalam kehidupan kita ni. Akan kita teruskan nanti. Bagaimana jika kita berehat seketika ya tuan ya. Dan Auda jangan ke mana-mana, terus bersama kami. Masih lagi kita bersama dalam segmen Bisai Tahtu bersama dengan pakar kaunselor profesional kita pada pagi ini, itu bersama dengan Tuan Rosli bin Bujang memperkatakan mengenai dengan 8 tanda orang berjaya dalam kehidupan ataupun dalam hidup kita. Walaupun telah pun dijelaskan sebanyak 8 tadi, nanti akan dipecahkan lagi, akan dihuraikan nanti selepas ini. Terus bersama kami di Rampai Pagi, Inspirasi Pagi Auda. Baiklah Auda, masih lagi kita bicarakan mengenai dengan 8 tanda orang berjaya dalam hidup, dan tadi telah pun ya Tuan Rosli telah pun menerangkannya tanda-tanda orang yang menunjukkan seorang itu berjaya, dan sekarang kita ni akan tanyakan kepada Tuan mengenai dengan tips tertentu bagaimana kita memupuk dan juga menyuburkan tanda-tanda kejayaan tadi dalam kehidupan sehari-hari, terutamanya apabila kita ni berhadapan ni Tuan ya dengan berbagai ujian, cabaran dan juga masalah dalam kehidupan. Betul. Okay. Terima kasih. Dan saya tahu kadang-kadang ujian, cabaran yang kita ni hadapi itu kadang-kadang menghilang, kita ni menjadi hilang arah, hilang punca dalam kehidupan kita, menjadi negatif, hilang fokus apa. Bila kita ni mempunyai hala tuju yang jelas, terus sekali dari segi untuk mendapatkan kebahagiaan, kejayaan ini, insya-Allah kita ni sudah tahu sebenarnya apapun ujian yang kita hadapi, itu kita dia dapat menerima dengan baik, dengan mindset yang betul. Mindset yang betul tu contohnya, ini ujian yang daripada Allah Taala untuk menguji aku untuk menjadi orang yang lebih baik. So, dengan hal itu antara tanda orang berjaya. Again, jadi secara memupuk itu sebenarnya ia jual yang 8 itu, kita jual sudah sebenarnya jawapannya itu. Contohnya lah, maksud saya itu kan artinya mulai pada saat tadi kita perlu mempunyai tertentukan tujuan kita dalam kehidupan kita ini yang jelas ni. Jangan lagi ada macam saya terlampau tertumpu kepada hal-hal yang bersifat material untuk kalau ia akan bahagia kalau ia mendapat kereta yang mewah macam mana misalnya. Padahal kereta itu sebagai alat saja tu. Tujuan sebenarnya itu destinasinya tu, perjalanannya tu. So nikmati perjalanannya tu, bukan itu akhir tujuannya tu. So artinya perlu kita ni mempunyai tujuan yang jelas dalam kehidupan kita ni. Yang kedua tu elakkan daripada perangkap untuk kita ni mengukur kejayaan kita ni dengan hal-hal yang bersifat material ni. Itu yang kedua lah. Yang ketiga tu perlu kita ni bangunkan wujudkan hubungan yang baik, yang harmoni. Harmoni baiknya saya tu bukannya maksudnya itu tidak ada masalah langsung, tidak ada konflik, bukan. Tapi hubungan yang baik berkesan itu adalah hubungan yang kita ni dapat menangani dengan baik. Kalau ada konflik kita ni tangani dengan baik dan berkesan. Suatu maksudnya hubungan itu. So dengan aja macam-macam konflik itu yang akan lebih mematangkan kita ni dalam kehidupan kita ni. Itu yang ketiga. Lepas tu yang keempat itu mulakan untuk kita ini lebih dapat mempunyai sikap yang baik, mempunyai empati yang tinggi. Kalau sebelum ini masih lagi dapat melihat banyak membanding-bandingkan, banyak mengomplain tapi ubah sudah menjadi usahakan menjadi pribadi yang mempunyai empati yang tinggi itu. Kemudian dapatkan tadi saya menyebut tentang keseimbangan dalam kehidupan tadi. Pekerjaan penting tapi bukan segala-galanya. Harta penting tapi bukan segala-galanya. Artinya keseimbangan. Seimbangannya saya tadi bukannya dibagi sama rata, tapi memberikan prioriti keutamaan apa yang utama dalam kehidupan kita ini. Khususnya tu perlu kita mempunyai matlamat yang bermakna, bukan setakat hal-hal yang bersifat luaran sekali itu sajalah. Kemudian pandai-pandai tadi mendapatkan kepuasan dalam kehidupan kita ni. Jangan tadi mengharapkan untuk puas hati ini bergantung pada banyak hal, tapi cukup kalau ia tanya cerita saya tentang kopi tadi itu, kalau kita ni dapat benar-benar hai kopi itu, atau insya-Allah itu hal yang baik. Nah, sekali itu pada kata ini memupuk itu artinya selalu tahanlah berikan berniat berhajat untuk memberikan kesan yang positif kepada orang di sekeliling kita ni.
Baik, Tuan, sebelum kita mengakhiri bual bicara kita pada pagi ini, saya pernah terdengar ada satu pendapat oleh seseorang yang berjaya, saya tidak akan menyebutnya secara rinci, tetapi mungkin insya-Allah di keluaran akan datang, bolehkah Tuan membuat satu topik, iaitu di antara usia 40 tahun ke 50 tahun, beliau mengatakan berhentilah memfokuskan kepada hal-hal yang menuju kepada material. Katanya maksudnya berfokuslah kepada ke arah tujuan matlamat tani untuk menuju ke jalan Allah. Maksudnya akan dunia selepas kehidupan. Kita akan menempuh kematian, kematian nanti akhirat. Jadi bolehkah nanti tajuk tersebut akan dibawakan ya untuk usia 40 berhentilah katanya. Menurut Tuan sendiri ya sebagai seorang kaunselor profesional ini, satu topik menarik menurut saya. Jadi saya agak keliru dengan perkara ini. Apakah maksudnya petani India dibolehkan lagi memfokuskan untuk mencari harta dunia untuk keperluan ataupun bekalan petani di masa tua tadi, kan kita ni perlu juga hal-hal material ini. Jadi menurut Tuan sendiri kalau saya sebenarnya dapat menunggu 40 lagi tu. Artinya seawal-awal yang mungkin. Artinya maksudnya tu petani luluskan niat petani dulu. So pasang niat, oh ni dunia ni untuk petani mengumpul pahala saja ni soalnya lah. Jadi yang penting akan ada kehidupan yang lebih besar, yang lebih kekal abadi. So artinya bukan kalau keseimbangan tu kadang macam kalau saya seimbang petani kejar dunia jangan lupa akhirat. Atau seolah-olah petani lagi dunia tu diutamakan lah. So maksudnya karena yang tadi ni jadinya petani perlu setiap masa tu petani perhatian petani selalu kepada akhirat. Sebab bila petani perhatian petani ke sana, yang lainnya tu akan terbentuk dengan sendirinya. Bila petani apapun bidang tugasan petani itu tindakan petani dicanggahkan dengan hal perkara-perkara yang bercanggah dengan anak tu. So artinya meluruskan perbuatan petani itu. Bila orientasi ini tadi lurus, so maksud saya itu artinya di mana pun umumnya luruskan dulu niat petani, orientasi petani, tahu apa kehidupan ini, apa yang petani buat sebenarnya, ataupun petani mengakhiratkan kehidupan, pemikiran dan sebagainya. So yang dapat ditunggu 40 percaya itulah. Artinya dalam pakaian macam ni, maksudnya tu tidak mestinya dalam pakaian ada apa yang calon yang tokoh agama tu terus macam ni, tapi tani sudah orientasi itu kita ni ke mana? Bekalan kita ni mungkin penerbit dapat kongsikan berapa minit lagi tadi ada ni masa kita ni. Mungkin dalam masa 5 minit lagi. Jadi ada peluang untuk Tuan mengongsikan kepada penonton kita di luar sana. Silakan. Terima kasih. Dia boleh buatkan pembicaraan lebih panjang tu. Pasal dia banyak hal lagi kita ingin tadi kupas. InsyaAllah, tapi mungkin saya cuba mengupaskan nanti. Dan sebenarnya secara umum lah, daripada pembicaraan yang singkat tadi jelas di sana bahawa kejayaan dalam kehidupan tani sebenarnya very personal, sangat pribadi. So jangan petani menggantungkan orang lain yang melihat petani orang berjaya atau tidak. Bukan, tani yang tahu bahagia petani, berjaya petani itu. Punya seorang anak, seorang pembaik, 2, 3 orang pembaik. Tapi kalau anak-anak petani membahagiakan petani, itu kesejahteraan petani kita sendiri. Banyak orang anak tapi menyusahkan kedidik dan sebagainya. Ada orang berjaya tapi anaknya yang dia terpeduli. So artinya kebahagiaan, kejayaan itu very personal, itu yang sangat hal pribadi, dan dia banyak multidimensional, banyak aspeknya, bukan hanya diukur daripada hal-hal material yang tidak, hal spiritual dan sebagainya. Yang kedua itu itulah kejayaan yang bersifat materialisme itu bukannya tujuan akhir, bukan atugannya, tapi sebenarnya kegagalan ada lebih dalam lagi, kepuasan mendalam dan sebagainya. Yang ketiga, perlu kalau tani punya hubungan itu perlu kita dijagalah daripada sana, sebab hubungan itu akan menyumbang petani kepada kehidupan yang lebih sejahtera lagi. Jaga kalau tak petani punya ada konflik-konflik, cuba kita ditangani secara sedar, petani cuba memperbaiki hubungan itu. Jangan putus asa. Allah Taala tidak suka dengan yang berputus asa. Terima itu sebagai ujian, cabaran Allah Taala untuk petani memperbaiki hubungan. Ini tentu ingat saja, hubungan ini antara hal orang yang berjaya itu ya menjaga hubungannya itu, menjaga hubungan ini hubungan yang baik, tapi dia boleh aturannya tetapi dia dapat menangani konflik dengan baik. Yang seterusnya tu keseimbangan tadi itu penting dalam kehidupan kita. Tapi itu saya punya definisi keseimbangan itu bukan dibagi sama rata, tetapi berikan keutamaan. Keluarga misalnya itu yang utama dalam kehidupan kita ni. Macam mana pun ujungnya, ujung pangkalnya balik semula ke sana. Kemudian ingati saja bahawa sikap petani pribadi petani yang selalu berpikir positif ini sebenarnya akan mempengaruhi orang di sekeliling petani. So kalau kita dapat memilih hal-hal yang baik, yang positif, kenapa pilih yang negatif? So persepsi petani, pandangan petani, pemikiran petani itu ada untuk sentiasa melihat kepada hal-hal kebaikan dalam dunia. Bila kita melihat kebaikan-kebaikan yang ada di dunia ini,
lambat laun kebaikan itu akan datang semula kepada kita ni. Dan akhir sekali itu itulah anilah terima dalam masa yang pendek kesingkatan ini tadi, buatlah satu bentuk macam apa, refleksi lah lepasannya, renungan kepada diri sendiri. Oh, apa yang sudah saya buat setakat ini. Suatunya saya tu jangan tadi menunggu ke umur 40, dan boleh buat renungan hari ini dan tadi perbetulkan jalan katanya itu mana kehidupan kita ni mengorientasikan kehidupan kita ni. Kalau jangan anunya saya tu, yes kita ni menjalani kehidupan dunia ni, tetapi jangan kita ni lalai bahawa ada lagi kehidupan yang abadi selepasannya. So bila kata ini dapat melihat ni ani dunia, oh ini sebagai jalan saya untuk kepada ni. So insyaallah apapun yang kita dibuat ini semuanya akan menjadi ibadat. So ibadat-ibadat untuk kita mencapai kemari. Insyaallah. Insyaallah ya. Alhamdulillah ya. Jadi itulah kesimpulannya dari tajuk kita pada pagi ini, iaitu 8 tanda orang berjaya dalam hidup. Jadi kita haruslah ya kuatkan diri kita dan juga untuk kita ni sentiasa menjadi orang yang positif dan juga memberikan aura positif di sekeliling kita ya. Pun ribuan terima kasih kita ucapkan ya kepada Yang Mulia Tuan Rusli bin Mujang, iaitu konselor profesional kita, telah pun menerangkan dan juga menghuraikan ya tajuk kita pada pagi ini dalam segmen Bisai Tahtu, iaitu 8 tanda orang berjaya dalam hidup. Itu antaranya adalah seorang yang mempunyai matlamat, mempunyai hubungan yang baik, karakter yang baik, iaitu mempunyai empati yang tinggi, keseimbangan, mempunyai matlamat dan juga memberikan aura positif dan juga kepuasan dalam kehidupan ya. Baik, terima kasih sekali lagi Tuan ya. InsyaAllah di lain kesempatan kita berjumpa lagi dengan tajuk yang mungkin lebih hebat lagi. InsyaAllah selepas ini. Yang 40 ke 50 ya. Baik, sekali lagi Rampai Pagi mengucapkan jutaan terima kasih Tuan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.